Ada empat perkara yang boleh menyebabkan rezeki kita ni berubah daripada berkarat kepada berkat dan sebaliknya juga dia boleh berubah daripada berkat kepada berkarat. Ha, ada empat perkara ni sebenarnya. Yang pertama, apabila kita menggunakan rezeki yang Allah bagi kepada kita ni untuk menyantuni ibu bapa kita dengan sebaik baiknya, maka di situ dia akan memastikan adakah rezeki kita pada Uh, bulan berkenaan ataupun tahun berkenaan akan pergi kepada berkat ataupun berkarat. Yang keduanya, sudah habis urusan ibu bapa kita kita santuni dengan baik kita lihat pula bagaimana kita menggunakan rezeki kita untuk menyantuni anak isteri kita. Ha, ini kadang setengah orang minta maaf cakap tuan-tuan dia lebih utamakan orang di luar lingkungannya ya. ya. Belanja kawan-kawan, belanja mak wum minta maaf cakap ya. <laughs> kadang kala anak di rumah kasut sekolah dia rupa buaya, rupa itu kasut ya. ni nak makan orang ya. Ha, itu bila berlaku tu Allah Taala boleh tarik keberkatan dia jadi berkaratlah. Yang ketiganya bagaimana kita menyantuni orang-orang yang direktli bawah bawah tanggungan kita selain daripada ibu bapa dan keluarga. Contoh kalau kita membuka satu-satu perusahaan perniagaan, kita ada orang yang bekerja bawah kita. Kita yang bertanggungjawab memberi gaji kepada mereka. Kalau masa time gaji kita saja buat lambat, tak jaga ke pekerja kita, biar lantak demo lah. Maka di situ akan menyebabkan rezeki kita boleh ditarik keberkatan oleh Allah. Dan begitu juga kalau kita ada orang yang bekerja, contoh kita jadi Supervisor atau supervisor Supervisor. Oh hmm, pandai pun Puan Azimah ah, ya. Hmm. Penyelia sama kita jadi pengurus di pejabat ke, kita jadi Head of Department ke, tak kira lah. Orang-orang yang berada di bawah kita, hendaklah kita santuni dengan baik. Tegur jika dia membuat salah. Masa buat assessment ataupun penilaian hujung tahun jangan sengaja bagi markah rendah. Nah, doa orang yang kena zalim tidak ada hijab dengan Allah. Takut disebabkan doa dia malah Allah tarik keberkatan rezeki yang ada lah keberkatan rezeki. Oh, okay. tak mula jadi orang itu ya. Ah Dan yang keempat, Uh, last but not least lah kalau nak bahas panjang. Ya itu jangan lupa membayar zakat atas lebihan daripada rezeki kita tadi. Hmm. saya letak nombor empat zakat? Bukan letak nombor satu. Peser eh? Allah sebut dalam Al-Quran surah Al-Baqarah ayat 219 Puan Azimah. Hmm. وَيَسْأَلُونَكَ مَذَا يُنْفِقُونَ قُلِ الْعَفْ dan mereka bertanya kepada kamu, wahai Muhammad, apakah yang perlu mereka infakkan? keluarkan sebagai zakat maka Allah kabur kepada nabi kita eh, jawablah kepada mereka yang bertanya itu perkara yang berlebih daripada keperluan apa maksudnya benda yang sudah berlebih daripada keperluan asasiah diri sendiri keluarga ibu bapa anak-anak isteri dan orang-orang yang bekerja bawah kita lebihan itu sebab tu dalam kes ni kalau nak bahas lah, bila kita sebut lebihan daripada keperluan asasi itu ya. dia balik kepada ketetapan fatwa lah idak hmm. oh kalau begitu saya keperluan asasi sebulan 14,000 lah. Kan? hmm, tak boleh cakap masa depan rupi itu dia mesti ada satu guideline lah sebab tu kami di lembaga zakat selangor Puan Azimah kita keluarkan garis panduan had al kifah ya. ya supaya orang-orang yang nak, nak kira macam mana lebihan tu berdasarkan formula had al kifayah tadi. Itu sikit dah saya bagi tips empat perkara yang boleh menjadikan rezeki kita berkat.